Hai semua, assalamualaikum. Kembali bersama saya Anik Mishon untuk Cool Panas pada minggu ini di Cool FM bersamamu. Hashtag kita jaga kita. Terbiasa sekarang ini kita ingin terus bawakan kepada anda perkembangan dan juga penceritaan daripada mereka yang terlibat secara langsung ataupun tidak dalam perjuangan menentang COVID-19 ini. Di Cool Panas, pada kali ini kita nak kongsikan satu cerita kisah daripada seorang individu yang terkena jangkitan COVID-19 di tahap yang sehinggalah ke hospital, kemudian ada berkongsi di media sosial yang berkaitan dengan pengalamannya. Jadi kita nak bawakan saudara Ubay bersama dengan kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Apa khabar? Khabar baik, alhamdulillah. Ubay, sangat senang untuk kami dapat sama dengan Ubay pada kali ini di Cool Panas. Terima kasih kerana sudi bersama kami. Mungkin yang pertamanya boleh ceritakan tentang bagaimana perkembangan Ubay daripada mula-mula positif, kemudiannya berada di hospital. Bagaimana sebenarnya keadaan? Boleh, kalau boleh dikongsikan, silakan. Okey, pada mulanya saya pun tak pasti saya kena COVID-19. Mulanya saya demam. Cuma demam tu berlarutan. Daripada hari pertama saya demam makan Panadol biasa, dia dah okey. Cuma demam tu datang lagi dan lagi teruk sehinggalah seminggu. So bila seminggu tu saya dah start batuk yang sangat teruk dan dah start nak sesak nafas. So saya cepat-cepat buat swab test di klinik swasta sebab tu boleh dapat result dalam masa 15 minit. So saya check positif. Saya, isteri dan anak saya positif. Saya terus pergi ke hospital sebab bila check positif dia tak boleh terus ke hospital, kena tunggu ambulans ambil. Cuma disebabkan kondisi saya dah makin tak okey, saya ada background asma. Okay, so saya ke hospital dan saya terus masuk ward 3. Itulah. Masa di hospital tu, kemudian apa yang Ubay alami? Apa yang Ubay rasa? Bagaimana keadaan? Ubay di stage keberapa untuk COVID? Okay, saya start dari stage 3, lepas tu naik stage 5. Sebab saya ada keradangan paru-paru, saya ada keradangan hati saya dan paru-paru saya tak okey. Dan saya diberikan oksigen 100%. Okay, saya cerita daripada hari pertama saya masuk hospital. Yeah. Saya masuk hospital bersama dengan saya punya anak pertama saya, isteri dan anak saya yang kedua balik rumah tunggu result swab test. So masa saya kena tahan tu, saya dah mula pakai oksigen dah, tapi dalam kadar yang rendah. Cuma bila hari kedua saya dipindahkan ke ward 3 yang ada ramai orang. Sebelum tu saya masuk ke bilik persendirian bersama anak saya. So bila isteri saya dah kena masuk hospital, anak saya akan pindah ke ward 1. So bila saya masuk ke ward 3, masa tu semput saya dah datang dan saya dah start sesak nafas. Saya ingat lagi masa pagi tu saya pergi ke bilik air nak ambil wuduk untuk solat subuh. Masa itulah saya dah rasa nafas saya sangat pendek. Saya bagi tahu doktor, doktor terus bawa saya ke ward 5, masukkan oksigen 100% pada oksigen paling tinggi. Doktor dah bagi tahu kat isteri saya, suami awak ni kandungan oksigen dalam badan dah tak okey. So kalau bagi oksigen yang 100% ni tak okey juga, suami awak akan bakal di intubate. So bila saya dengar cerita tu, saya jadi sangat down, saya sangat sedih. Saya teringat dengan saya ni masih muda, isteri anak masih kecil. So tu yang buat saya saya sedih lah. Masing-masing nangis, isteri saya nangis, saya nangis. Dan cuma apa yang memberi kekuatan kat saya, keluarga, lepas tu support daripada kawan-kawan yang mendoakan. Dan saya banyak doa dan zikir. Itulah. Ya, Ubay, sangat terkesan saya bila dengar apa yang awak cerita ni. Tapi ada satu tular juga video yang Ubay kongsikan berkaitan dengan individu di katil sebelah, seorang arwah pak cik yang baru kenal lah kan di situ kan. Ya, betul. Mungkin boleh kongsi momen tu sikit, Ubay? Okey, sebenarnya kenapa saya share video-video macam tu sebab ada juga tular di TikTok bahawa dikata jangan hantar pakcik-pakcik kita, mak ayah kita yang dah kena COVID ke hospital. Dikata COVID tu tipu. So saya nak bagi kesedaran kat masyarakat. So bila saya tengok dekat pakcik sebelah saya, masa tu dia bukan
tak di intubate pun. Eh, cuma kandungan oksigen dah rendah. Pengalaman saya lihat depan mata lah dia pergi menghadap ilahi. So apa yang saya nampak masa tu, pakcik tu dia okey dekat atas katil, okey. Cuma masa petang tu, masa doktor nak check, lepas check dia nak bangun daripada katil, dia start lebah, tumbang, pitam. So doktor bagi oksigen yang paling tinggi untuk pakcik tu, untuk patient tu. Cuma pakcik tu dah start tak bagi respon. So bila kita check dekat monitor, degupan jantung pun dah tak okey, pressure apa, blood pressure dah tak okey. So doktor masuk ramai-ramai untuk buat CPR. So masa buat CPR tu pun doktor kira sampai berapa masa dan pun tak bagi respon yang okey. So maksud pakcik tu dah pergi menghadap ilahi. Wow, pastinya awak pun terkesan dengan apa yang melanda ni. Ubay, mungkin boleh kongsikan keadaan sekarang selepas baru beberapa hari keluar dari hospital ni? Okey, sebenarnya sebelum saya keluar, doktor decide untuk saya letak di ward biasa sebab bacaan hati saya masih lagi tak okey. Cuma benda miracle happen kat saya sebab saya cuba doa, ya Allah janganlah kau bagi makin teruk dekat organ-organ dalaman. So masa saya dipindahkan daripada ward 5 tu, ward 5 tu dikira penjagaan rapi. So saya pindah ward 3, saya dah start tak pakai oksigen. So bacaan makin lama makin okey, makin lama makin okey. So bila check paru-paru saya pun doktor tak jadi untuk buat CT scan sebab kandungan oksigen okey. Dan hati saya, dia punya bacaan dia kadang ada naik, kadang ada turun. So lepas tu dia makin okey lah. Saya belum dapat update daripada doktor. So doktor bagi saya discharge. So saya tak perlu ditahan ward biasa. Masa kat rumah semestinya lah, bila dah balik hospital, dah baring lama dekat katil, badan saya lemah, saya nak bangun terus tu macam tak kuat lah. So saya, doktor cakap saya kena banyak berehat dan saya still kena follow up doktor lagi dalam masa sebulan. Mungkin hujung bulan ni saya dah kena pergi hospital untuk X-ray, ambil darah dan ultrasound saya punya organ dalaman. Itulah. Wow, iyalah. Memang masih lagi berjuang sebenarnya Ubay. Ubay, yang terakhirnya daripada kami, mungkin sebagai bekas pesakit COVID, sekarang pun masih lagi perlu menjalani follow up. Apa yang Ubay boleh sampaikan, message kepada rakyat Malaysia terutamanya berkenaan dengan pandemik ni? Okey, sebenarnya COVID ni dia banyak menyerang kepada golongan-golongan yang berisiko. Macam golongan yang ada penyakit asma, golongan yang ada penyakit tiga serangkai macam sakit jantung, tekanan darah tinggi, kencing manis, okey, serta golongan ibu mengandung. Banyak ibu mengandung yang terpaksa dilahirkan secara paksa iaitu caesar sebab kandungan oksigen dah tak okey dan akhirnya baby tak dapat selamatkan dan ibu pun tak dapat selamatkan sebab oksigen pun still tak okey. Okey. So pesanan saya untuk golongan yang berisiko macam ni, kena lebih hati-hati. Maksudnya kena keluar pun ada keperluan saja. Jaga SOP, lepas tu kena sentiasa sanitize tangan kita dan kalau boleh elakkan di tempat yang keramaian. Contoh di pasar raya ataupun di kedai-kedai yang ramai orang, tu kena elakkan. Semoga dipermudahkan segala urusan juga ya. InsyaAllah. Terima kasih kerana sudi sumbangan kami di Kul Panas. Sama-sama. Ya, okay guys, itu dia satu perkongsian daripada bekas pesakit COVID-19. Yang paling penting adalah untuk kita menjaga diri. Itu pesanan dia, COVID is real. Dan teruskan bertanya khabar kepada orang lain dalam tempoh perjuangan yang sangat memenatkan bagi kita semua ni. Okay, terus sokong kami di Kul FM bersama mu, hashtag kita jaga kita. Assalamualaikum.